Rangkuman lawatan tetamu ke pusat perniagaan Kuan Bandar Country Homes. Berita sepenuhnya seketika nanti. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Bersama saya Khairi Syafi'i Dan saya Umar Abdul Aziz di dalam Ikhwan News Berita sepenuhnya Kasih sayang yang paling kuat ialah cintakan Tuhan Dari cintakan Tuhan akan lahir pula kasih sayang sesama insan Begitu juga dalam konteks sesebuah organisasi syarikat Secara adatnya sangat perlukan ikatan kasih sayang antara pemimpin dengan pengikutnya lebih-lebih lagi bagi menentukan hala tuju syarikat agar dapat menjadikan Allah dan Rasul sebagai matlamat hidup. Ikhwan Resort Air Bentan telah menerima kedatangan tetamu istimewa iaitu yang berbahagia Tuan Nasiruddin Muhammad Ali selaku pengurusan eksekutif GISB Holdings bersama rombongan peserta ekspedisi pada 6 hingga 8 Julai 2020. Ketibaan rombongan pada jam 3 petang disambut mesra oleh yang berbahagia Tuan Nik Hazani Nik Muhammad selaku pengarah GISB Holdings Johor serta diiringi beberapa ahli kepimpinan dan staf-staf syarikat di Ikhwan Resort Air Bintan. Seiringan dengan tujuan ekspedisi diadakan iaitu untuk meningkatkan kematangan dan jati diri para remaja pembela umah di samping membuat lawatan ke tempat di bawah Jabatan Pelancongan milik GISB Holdings khususnya di Air Bintan. Pelbagai aktiviti telah dianjurkan merangkumi kerjasama semua pihak seperti acara sukan air jet ski, aktiviti menaiki bot menyelusuri sungai lebam, sesi latihan sukan sunnah berenang oleh Ketua Remaja Pembela Umah yang berbahagia Tuan Adib Atamimi, aktiviti memancing di tengah laut dan sebagainya. Hal ini bersesuaian dengan saranan yang berbahagia Tuan Nasiruddin Muhammad Ali agar dapat diwujudkan unit laut dan maritim sebagai salah satu unit di bawah Jabatan Pelancongan Syarikat. Selain itu, menjadi aktiviti utama program melibatkan soal muhasabah diri diadakan yang diharapkan dapat mematangkan roh, mental dan fizikal khususnya para remaja melalui pelbagai pertemuan sesama ahli remaja pembela umah oleh yang berbahagia Tuan Adib Atamimi. Di samping itu, peserta ekspedisi berpeluang untuk bekerjasama dengan remaja pembela umah air bintan bagi menyiapkan pemasangan dan menggantikan tong baru di rumah rakit di sini. Yang Berbahagia Tuan Nasiruddin bersama rombongan mengakhiri lawatan ekspedisi tersebut pada 9 Ogos diiringi pemberian cenderahati kepada Yang Berbahagia Tuan Nasiruddin atas kesudian meluangkan masa di Ikhwan Resort Air Bintan. Hari lahir adalah hari bersyukur dan hari untuk merenungi kehidupan yang dipinjamkan agar dimanfaatkan sebaiknya untuk Islam. Pada 20 Julai 2020, Majlis Sambutan Milad yang berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yassin ke-53 yang merupakan ahli lembaga penasihat GISB Holdings diadakan di Kafe Ikhwan Bandar Bukit Raja, Kelang. Turut diraihkan adalah staf yang lahir pada bulan Julai. Majlis ini disertai staf GISB Holdings dari kawasan lain yang mengikuti menerusi atas talian menggunakan aplikasi Skype. Majlis jamuan makan malam itu diserikan dengan acara pemotongan kek oleh yang berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yassin bersama staf yang lahir pada bulan Julai. Majlis diteruskan dengan upacara tahnik terhadap bayi staf GISB Holdings manakala pada bulan Ogos diraikan hari kelahiran seorang lagi ahli lembaga penasihat GISB Holdings iaitu yang berbahagia Tuan Ahmad Anwar Abdul Rahman merangkap pengarah GISB Holdings wilayah utara. Majlis tersebut turut meraikan staf dan pelajar yang lahir pada bulan Julai. Sambutan diadakan di beberapa kawasan GISB Holdings wilayah utara seperti Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Antara acara yang dijalankan ialah tayangan profil yang berbahagia Tuan Ahmad Anwar Abdul Rahman, sesi pemotongan kek, persembahan nasyid dan silat dari para pelajar, Teater Islam dari remaja pembela ummah, majlis penyampaian hadiah dan juga sesi bergambar. Diharapkan majlis sebegini dapat menguatkan ukhwah dan kasih sayang sesama staf, juga dapat mengeratkan dan mengenali kepimpinan GISB Holdings dengan lebih dekat. Permintaan masyarakat terhadap kerjasama dua hala dengan melibatkan GIS Holdings, terutamanya di sudut ekonomi semakin meningkat dari semasa ke semasa. Nah, Antara itu, GIS Holdings yang telah bertapak di 16 buah negara terus didatangi pelbagai golongan dan etnik masyarakat dengan tujuan ingin melihat sendiri sistem Islam yang dipraktikan. Di awali 1 Ogos 2020, Dato' Albert Kwan dan anaknya Mr. Allen daripada YNH Property Berhad datang bertamu di pusat perniagaan ikhwan bandar Country Homes. YNH Property ialah salah satu syarikat pemaju perumahan terkenal di Kuala Lumpur. Beberapa wakil GIS Holdings dari kalangan ahli kepimpinan mengiringi mereka dengan dibawa ke premis-premis sekitar pusat perniagaan ikhwan bandar Country Homes untuk dilawati. Beliau yang mengenali dan kagum terhadap kepribadian Ketua Pegawai Eksekutif GIS Holdings yang hormat Datuk Laman Hakim Fulton turut menyatakan rasa gembira dengan pencapaian terkini GIS Holdings yang telah bertapak di Manjung, Perak. Antara lain menurut Datuk Albert, beliau berbesar hati sekiranya premis coklat dan galeri ikhwan suatu masa nanti dapat meneroka pasarannya tersendiri. Di samping memuji rasa pizza ikhwan yang sedap dan dihidangkan pula di ikhwan coffee house yang mempunyai persekitaran yang tenang dan cantik. Pertemuan diakhiri dengan pemberian cenderah hati. Bertarik 4 Ogos hadir pula empat orang tetamu terdiri daripada ahli perniagaan bertujuan untuk mengenali GIS Holdings dengan lebih dekat. Tetamu yang datang secara berpasangan dengan membawa isteri masing-masing itu ialah Encik Azman Al-Hafiz dan Datuk Yaakob juga merupakan kenalan syarikat yang kedua-duanya pernah menyertai GISB International Islamic Business Forum GIIBF 2019 anjuran GISB Holdings di Hotel Marriott Putrajaya. Datuk Yaakob terbukongsikan hasrat beliau kepada Encik Muhammad Syukri Muhammad Nur, salah seorang wakil GISB Holdings melalui satu pertemuan agar Pasaraya Ikhwan Cawangan Sungai Buloh dapat memasarkan sejumlah produk barangan kering yang dibekalkan oleh pihak syarikatnya. Kunjungan rasmi seterusnya oleh Dr. Balachandran G. Krishnan ke Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Country Homes pada 14 Ogos didahului dengan jemputan makan tengah hari di Restoran Ikhwan Cawangan Seri Hartamas. Rombongan beliau diterima baik oleh wakil penyambut tetamu yang diketuai Dato' Azri Muhammad Yunus selaku ahli lembaga pengarah GIS dan Tentatif lawatan khas telah disusun bagi meraihkan tetamu yang hadir. Antara reaksi yang ditunjukkan oleh Mr. Kanisian berpangkat pengarah daripada syarikat perusahaan minyak masak, beliau begitu berminat untuk bekerjasama dengan GIS Holding khususnya di sudut import ekspor minyak masak bermutu tinggi yang dibekalkan oleh Ikhwan Industri. Rata-rata tetamu juga memuji keenakan rasa yang ada pada produk-produk makanan keluaran Ikhwan. Sementara itu, Dr. Balachandran yang tidak asing lagi dengan GIS Holding dan merupakan kenalan rapat yang hormat datoloman Hakim Faten. Beliau yang telah beberapa kali berkunjung menyatakan rasa seronok dengan ketenangan suasana di sini. Sebelum mereka pulang, Mr. Kanesan sempat berpesan agar dapat diusulkan tarikh temu janji yang sesuai antara kedua-dua pihak bagi mengadakan lanjutan perbincangan mengenai import eksport minyak masa ikhwan. Bersesuaian dengan harapan dan cita-cita para pimpinan yang banyak memberi garis panduan agar Islam yang dipamerkan jangan hanya sekadar kulit tapi berkait rapat dengan iman dan takwa yang diusahakan oleh setiap staf. Pusat Latihan Cari Hidup Islam PLCHI Putrajaya menerima kunjungan Mejar Zulhanis selaku Setiausaha Agung Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM bersama beberapa orang rakannya pada 8 Ogos 2020. Beliau juga merupakan kenalan rapat yang hormat Datuk Laman Hakim Fortana. Kunjungannya ke Ikhwan Valley adalah untuk melihat sistem ternakan ayam yang diusahakan GIS Holdings. Tetamu yang diiringi oleh wakil barisan kepimpinan di sini diperdengarkan taklimat mengenai sistem ternakan dan penyembelihan ayam di Ikhwan Valley. Antara maklumat malas yang di terima. mereka begitu teruja dengan layanan yang diberikan dan kagum melihat sistem pendidikan yang diterapkan kepada remaja GIS Beholdings. Hubungan kerjasama antara GIS Beholding dan MAPIM diharapkan semakin dipereratkan untuk Islam terus dapat disyumulkan. Bandar Ikhwan Pochan telah dikunjungi tetamu iaitu Datuk Haji Abdul Wahab bersama isterinya Datin Hajah Roziah pada 29 Julai 2020. Kedatangan beliau dan isteri bertujuan untuk melihat pelaksanaan sekolah tahfiz yang dibangunkan oleh GISB Holdings. Beliau sebagai timbalan setiausaha negeri Kedah merangkap pegawai daerah Bandar Baru Kulim telah disambut baik oleh wakil kepimpinan GISB Holdings cawangan Kedah, Encik Haris Atamimi dan para pelajar. Beliau diberi taklimat ringkas mengenai perjalanan Sekolah Ma'ahat Tafiz Permata Hati MTPH, penerangan berkaitan matlamat pendidikan dan bagaimana letuju pelajar-pelajar agar bukan sahaja menjadi pribadi yang berilmu tetapi sangat membesarkan Allah dan Rasul juga mahir di dalam pelbagai bidang. Yang berbahagia Datuk juga dilihat begitu tertarik dengan pertanian yang sedang diusahakan di sini. Menurut beliau, kilang memproses jus milik sepupunya sudah hampir setahun tidak beroperasi kerana masalah pengurusan dan beliau akan memastikan semula status kilang tersebut sama ada hendak dijual atau disewakan dan akan memaklumkan kepada pihak GIS Holdings di sini. Ilmu itu cahaya, jahil itu merbahaya. Setiap orang Islam wajib mempelajari ilmu dan mengamalkannya menjadi hasrat dan cita-cita yang berbahagia Tuan Ahmad Anwar Abdul Rahman selaku pengarah GIS Holdings Wilayah Utara untuk menjayakan Majlis Ilmu Fardu Ain kepada seluruh ahli GIS Holdings. Ia bertujuan bagi memastikan setiap ahli dapat mendalami ilmu fardu ain untuk dijadikan amalan dan disiplin kehidupan mengikut syariat yang ditetapkan dalam ajaran Islam. Sebelum itu, sektor pendidikan GISB Holdings Kedah telah mengadakan pertemuan dengan wakil-wakil projek dan kawasan untuk memastikan semua ahli dapat mengikuti program ilmu ini. Pada 5 Ogos 2020, kelas-kelas Fardu Ain dimulakan mengikut unit dan kawasan masing-masing yang dipantau oleh wakil sektor pendidikan di sini untuk dijadikan tempat rujuk dan bertanya jika terdapat sebarang masalah berkaitan Fardu Ain. Kelas disusun mengikut kesesuaian masa di setiap tempat dan diisi oleh wakil-wakil kawasan. Hati yang bersih ditempa oleh makanan yang bersih, suci dan halal. GISB Holdings, Cawangan Tioman, sedang mengusahakan projek yang dihasratkan oleh pimpinan GISB Holdings iaitu penternakan ayam pedaging. Peringkat awal dimulakan dengan pembinaan reban ayam yang berkeluasan 15 kaki x 15 kaki yang telah dibangunkan. Reban ini boleh memuatkan sebanyak 200 ekor ayam dalam satu masa. 23 Julai menyaksikan kemasukan anak ayam fasa pertama yang telah dibeli daripada pembekal syarikat Medan Juara, sebuah syarikat Bumi Putra. Ayam tersebut telah dibeli dengan harga RM2 seekor pada asalnya dan telah mendapat pengurangan harga menjadikannya RM1.80 bagi seekor anak ayam. Alhamdulillah pihak pembekal telah menghadiahkan sebanyak 115 ekor lagi anak ayam menjadikan pemeliharaan kesemuanya berjumlah 315 ekor. Manakala makanan ayam pula menggunakan dedak keluaran pertumbuhan peladang kebangsaan nafas. Menjadi harapan dengan bermulanya projek ayam daging di GIS Building Cawangan Tioman ini dapat terus dikembangkan lagi pada masa akan datang agar dapat memberi manfaat kepada masyarakat. Anak-anak adalah amanah Allah. Lahir mereka ke dunia ibarat kain putih, ibu bapalah yang mencoraknya mengikut kehendak Allah. Bagi memberi keselesaan dan kemudahan kepada ibu yang baru melahirkan bayi, sebuah penempatan diubah suai untuk dijadikan rumah pantang yang akan dilengkapi dengan kelengkapan dalam tempoh berpantang. Proses mengubah suai rumah pantang ini bermula pada awal bulan Julai 2020 dan kini telah siap untuk digunakan. Rumah pantang ikhwan ini dilengkapi dengan memuatkan dua set katil, satu ruangan meja makan, dapur penyediaan, ruang tamu dan juga tandas yang selesa untuk kegunaan penghuni rumah pantang tersebut. Alhamdulillah, proses pengubahsuaian telah selesai dan rumah tersebut telah menerima kemasukan seorang ibu yang baru bersalin pada 15 Julai 2020. Rumah pantang tersebut akan terus ditambah baik untuk keselesaan penghuni serta memperlihatkan Islam yang indah. Kafe Ikhwan Bangi terletak di kawasan strategik yang berada di tengah bandar baru Bangi. Ia menjadi hasrat yang berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yassin untuk Kafe Ikhwan Bangi dilihat indahnya Islam di mata masyarakat. Pada peringkat awal musim PKP, kafe tersebut membuat kerja-kerja menaik taraf kaunter bayaran dan kaunter air minuman hasil cetusan idea oleh yang berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yassin. Selain itu, pemasangan dinding batu-bata putih, hiasan bunga serta pintu dapur yang baru turut dilakukan dengan menelan belanja sebanyak RM20,000 Malaysia. Turut dilaksanakan pemasangan papan tanda baharu Kafe Ikhwan yang telah diselaraskan di semua premis GISB Holdings. Dengan panduan dan bimbingan yang berbahagia Tuan Ahmad Anwar Abdul Rahman selaku pengarah GIS Beholding Cawangan Langkawi, hikmat Catherine telah ditempa oleh sebuah keluarga bagi majlis perkahwinan untuk 300 orang di Taman Langkawi, Pulau Langkawi pada 8 Ogos 2020. Antara menu-menu yang disediakan ialah ayam goreng berempang, daging masak hitam, dalca, nasi putih dan kerabu brono. Manakala pada 9 Ogos pula tempahan catering diteruskan untuk majlis perkahwinan di Hotel Panorama dengan menyediakan menu ayam masak merah, daging gulai kentang, ikan temenung goreng dan juga kek pengantin. Pihak tuan rumah begitu berpuas hati dengan perkhidmatan ikhwan catering kerana sudi menerima tempahan meskipun Malaysia masih dalam tempoh kawalan COVID-19. Ikhwan Delight Serambi Pekan telah diterima baik oleh masyarakat menerusi tempahan catering dari Jabatan Kebajikan Orang Asli pada 28 Jun yang lepas. Atas panduan dari yang berbahagia Tuan Ni Hazani Ni Muhammad agar majlis yang dihadiri seramai 80 orang itu dilaksanakan dengan mengikuti garis panduan Tata Cara Operasi Standard SOP Kementerian Kesihatan Malaysia untuk sektor perniagaan berpremis antaranya. Mengambil dan merekod suhu badan pekerja, kawalan bilangan pelanggan dan penjarakan sosial dan penggunaan pembersih tangan, serta pembersihan dan sanitasi. Begitulah norma baharu masa kini yang mewajibkan kawalan penyebaran virus COVID-19. Kita sebagai umat Islam lebih-lebih lagi dituntut oleh Allah dan Rasul untuk mengawal dan menyekat kejahatan nafsu dan syaitan dalam diri untuk keselamatan di akhirat kelak. Empat buah keluarga terdiri daripada 11 orang dewasa, tiga orang kanak-kanak yang merupakan kenalan GISB Holdings telah mengunjungi Cameron Highlands dan mendapatkan perkhidmatan di sini pada 1 Julai 2020. Ketibaan mereka disambut sendiri oleh Yang Harumat, Datuk Numan Hakim Fulton yang berada di Cameron Highlands ketika itu. Mereka menginap di Ikhwan Homestay dan menjamu selera di Ikhwan Delights Cameron Highlands serta dibawa melawat ke sekitar Cameron Highlands untuk menikmati keindahan ciptaan Allah. Selain bersolat jemaah yang menjadi disiplin dalam GISB Holdings, turut diadakan program muzakarah di Surau Ikhwan Homestay setiap pagi. Dalam muzakarah tersebut, mereka sempat berbual dengan beberapa orang remaja muslimah yang berpoligami bagi mendapatkan pandangan mengenai poligami dan keindahan hidup bermadu. Para tetamu berpuas hati dengan layanan serta memuji keenakan menu yang disajikan. Mereka turut mempromosikan pakej yang disediakan oleh GISB Holdings Cameron Highland kepada kenalan mereka bagi mendapatkan perkhidmatan di sini. Alhamdulillah, GISB Holdings, cawangan Phuket telah dipilih oleh wakil One Tambon One Product, OTOP atau disebut Satu Kampung Satu Produk, cawangan Phuket iaitu Hajah Solehah untuk menyertai Expo OTOP peringkat negara Thailand di Impact Arena Maeng Tong Thani, Bangkok bermula dari 8 hingga 16 Ogos 2020. GISB dipilih mewakili daerah Lempanua bersama enam daerah lainnya di bawah wilayah Phuket Kira-kira 77 wilayah di serata Thailand turut serta dalam menjayakan ekspor ini menjadikan bilangan gerai keseluruhannya berjumlah hampir 1,000 buah sebagai menyambut soruan oleh pengarah GIS Building Cawangan Thailand yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali dan Wakil Pengarah yang berbahagia Tuan Muhammad Adam GIS Building Bangkok telah menyertai expo tersebut sebagai turut mewakili GIS Building Phuket menjual produk-produk makanan halal melalui gerai yang disewa pelbagai produk bakery teh tarik dan lain-lain dapat diperkenalkan sebagai tarikan pengunjung expo disamping mempromosikan GIS Holdings dan Yayasan Global Ekwan Thailand. Gerai GIS Building adalah antara gerai yang mendapat sambutan menggalakkan kerana mempunyai daya tarikan tersendiri. Salah satunya ialah menerusi alunan nasyid disampaikan oleh remaja pembeli rumah Thailand yang terlibat. Wakil Kedutaan Malaysia di Thailand juga berpeluang melawat ke Gerai GIS Buildings ketika sesi kunjungan beliau ke Tapak Expo One Tambon One Product OTOP. Selain itu, RPU Thailand di bawah sektor kebudayaan GIS Holding juga dijemput khas bagi mempromosikan Islam kasih sayang kepada masyarakat yang hadir melalui persembahan nasyid di ruangan pentas utama expo berkenaan. Untuk berita selanjutnya, kita beralih ke bilik berita Indonesia. Assalamualaikum bersama saya Muhammad Fatul Karib dalam Ikhwan News Indonesia. Di antara khidmat yang terus digiatkan oleh yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah di Indonesia adalah khidmat dalam bidang kesehatan. Setelah mewujudkan fasilitas kesehatan seperti klinik, apotik dan laboratorium Ikhwan, yang terkini yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah telah membangunkan rumah sehat Ikhwan. Berikut laporan selengkapnya. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak memberi manfaat bagi manusia yang lain. Satu lagi perkhidmatan yang diwujudkan oleh mantan pengarah Zon Jawa Satu yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah adalah rumah sehat Ikhwan yang terletak tidak jauh dari kilang Songko Ikhwan, Sentul Bogor. Rumah sehat Ikhwan adalah premis yang menyediakan perkhidmatan kesehatan alternatif kepada semua golongan melalui terapi bekam penemuan Pak David sebagai senior konsultan di GISB Holding bagian konsultasi dan jasa. Terapi tersebut telah diberi nama oleh yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah dengan nama terapi bekam fateh. Selain ada bilik rawatan bekam fateh, rumah sehat Ikhwan juga akan difungsikan sebagai pusat pelatihan bekam fateh yang pada tahap awal ini cadangan pesertanya berasal dari berbagai zon di Indonesia untuk kemudian dapat memberi khidmat bekam fateh di daerah masing-masing. Bapak David sangat ingin cita-cita yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah tentang rumah sehat Ikhwan ini segera terwujud. Oleh itu, beliau sendiri sangat mengambil berat dan memastikan agar rumah sehat Ikhwan dapat segera diwujudkan. Bangunan rumah sehat Ikhwan ini terdiri dari dua lantai. Berhampiran pintu masuk terdapat ruangan disinfektan, dan para pasien bisa menunggu giliran untuk berobat di ruang tunggu. Lantai satu terdiri dari ruangan pengobatan lelaki dan perempuan, serta tempat membersihkan peralatan. Sedangkan lantai dua terdiri dari surau dan ruangan pelatihan bekam fateh. Di sebelah bangunan ini pula sedang dibangunkan sebuah bangunan yang akan digunakan sebagai laboratorium produk bioteknologi dan tempat produksi produk enzim seperti Fateh. Alhamdulillah atas izin Allah pada 17 Agustus 2020 telah dilaksanakan Majlis Soft Launching Rumah Sehat Ikhwan. Pemotongan pita dilaksanakan oleh yang berbahagia Datuk Tuan Umar, selaku Ketua Setiausaha Zon di Jawa bersama Pak David. Turut hadir wakil pemerintah setempat, Bapak David dan keluarga, beberapa kenalan GISB, dan tim kepimpinan GISB Jawa 1. Para tetamu kemudian diberikan taklimat mengenai rumah sehat Ikhwan oleh Pak David, serta diadakan juga demo terapi bekam. Majelis dilanjutkan dengan sesi hidangan. Walaupun masih ada kerja-kerja pembangunan yang dilaksanakan, alat-alat juga sedang terus dicukupkan. Rumah sehat Ikhwan sudah mula beroperasi dan menerima pasien. Di bawah pimpinan dan panduan pengarah zon kami yang berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yasin. Moga Allah izinkan Islam terus bertambah meriah lahir dan batin di Indonesia. Atas keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 7 Agustus 2020, JSB di Medan telah menerima rombongan ekspedisi Ketua setiausaha zon-zon JSB di Sumatera beserta rombongan. Dalam lawatannya selama lima hari di Medan, yang berbahagia Tuan Ridwan Ali Sabi sempat menziarahi beberapa makam para ulama, antaranya makam Sultan Ma'mun Ar-Rashid Sultan Kesultanan Delhi yang ke-13, di masa beliaulah didirikannya Masjid Raya Kota Medan serta Istana Maimun yang kini menjadi ikon Kota Medan. Makam Syekh Muhammad Yunus, beliaulah yang memberi nama Al-Jami'atul Wasliyah, sebuah organisasi masyarakat Islam terbesar di Sumatera Utara yang berdiri pada 30 November 1930 Masehi. Makam Syekh Syed Bahrun, seorang ulama dari negeri Syam yang menyebarkan Islam di kawasan kota Medan dan meninggal pada tahun 1716 Masehi. Makam Syekh Abdul Wahab Rokan di kampung Tarekah Naksabandiah di desa Besilam Babusalam, Tanjung Pura Langkat. Pada kesempatan ziarah kali ini yang berbahagia Tuan Ridwan Ali Sabi beserta rombongan juga sempat bersilaturahmi kepada pemangku kepimpinan yang ke-13 yakni Syekh Dr. Zikmal Fuad. Yang berbahagia, Tuan Ridwan Ali Sabi memperkenalkan GISBH dan rupanya Sheikh Dr. Zikmal Fuad pernah tinggal di Malaysia selama 13 tahun semasa menuntut perjalanannya dan sempat mengajar. Oleh itu, beliau sedikit banyak mengenal GISBH. Selain itu, pada tanggal 10 Agustus 2020, yang berbahagia, Tuan Ridwan Ali Sabi juga sempat bersilaturahmi dengan Ketua Majlis Ulama Indonesia di Kota Medan, Bapak Prof. Haji Muhammad Hatta yang didampingi oleh tim beliau. Profesor Hatta ini merupakan kenan lama GISB Hash. Pada kunjungan kali ini yang berbahagia, Tuan Ridwan Ali Sabi banyak menceritakan perkembangan GISB Hash terkini. Dan beliau cukup gembira dengan apa yang dicapai GISB Hash di saat ini. Di hujung pertemuan, beliau sempat memberikan ucapan takziah di atas pemergian mantan pengerusi eksekutif JSB yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah. Alhamdulillah atas berkat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 14 Agustus 2020 yang berbahagia Ketua Setiausaha Zon dan juga Timbalan Ketua Setiausaha Zon Sumatera yaitu yang berbahagia Tuan Ridwan Ali Sabi dan Datuk Tuan Raja Ibadia Syakur beserta rombongan tiba di rumah tamu Zon JSB di Aceh. Ini adalah rangkaian ekspedisi kembara Sumatera bersama yang berbahagia Tuan Ridwan Ali Sabi yang berbahagia Datuk Tuan Raja beserta rombongan ke beberapa kawasan di Sumatera. Ekspedisi meliputi daerah Palembang, Pekanbaru, Padang, Medan dan Aceh. Terasa besarnya jasa para pemimpin khususnya Yang Berbahagia Tuan Muhammad Fadil Yasin yang telah menyusun tim JSB di Sumatera di bawah satu Ketua Setiausaha Zon dan Timbalan Ketua Setiausaha Zon yang mewakili Yang Berbahagia Tuan Nasiruddin Muhammad Ali sebagai pengurusi Eksekutif dan pengurusi Lembaga Penasihat. Sehingga dengan ini boleh saling berkongsi berbagai banyak hal satu sama lain dan melakukan program bersama khususnya bagi para remaja. Begitu juga diajarkan mengikul tanggungjawab secara bersama-sama dan dirasa-rasakan sebagai adik-beradik untuk saling membela dan memibawakan Islam di setiap tempat. Di Aceh, selain melakukan kunjungan ke setiap premis, yang berbahagia Tuan Ridwan Ali Sabi juga mengajak kami ke berbagai tempat yang memiliki nilai sejarah kebesaran Islam sekaligus menziarahi makam-makam para wali yang ada di Aceh dan di sekitarnya. mengajarkan kami untuk sentiasa mengharapkan bantuan Allah melalui keberkatan Rasulullah SAW alaihi wasallam dan para kekasihnya. Para wali-wali Allah yang bukan hanya memperjuangkan kemerdekaan Negara Republik Indonesia ini, tapi memperjuangkan Islam agar ditegakkan dan semakin diwibawakan. Ibadah kurban dilaksanakan dengan menyembelih 14 ekor kambing. Selain itu untuk memeriahkan lagi suasana hari raya telah diadakan beraneka pertandingan selama dua hari yang disertai anak-anak mulai dari peringkat tadika hingga staf dewasa. Diharapkan dapat mengeratkan lagi uhuah dan keselarasan semua staf GISB di Pekanbaru. Di Sumatera dua pelaksanaan sambutan Idul Adha dilaksanakan di dua tempat, yaitu di rumah tamu GISB Medan dan lembah berkat air dingin di Padang. Hewan kurban yang disembelih adalah 10 ekor kambing di Padang dan 6 ekor kambing di Medan sehingga totalnya berjumlah 16 ekor kambing. Di Zon Sumatera 3 dan 6, Hari Raya Idul Adha disambut di dua tempat, yaitu di Kota Banda Aceh dan Palembang. Ibadah kurban di Zon Sumatera 3 dan 6 dilaksanakan dengan menyembelih dua ekor lembu dan 9 ekor kambing. Di Zon Jawa 2, sambutan Idul Adha dilaksanakan di Bandung, Tasik Malaya, dan Subang. Hewan kurban di Zon ini berjumlah 9 ekor kambing. Sementara itu, GISB di Zon Jawa 1 melaksanakan sambutan Hari Raya Idul Adha di Wadi Harapan. Seperti tahun-tahun sebelumnya, disentul mantan pengarah Zon Jawa 1 yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidiyatullah memberikan pelayanan untuk menyediakan hewan kurban yang sehat kepada masyarakat. GISB menyediakan hewan kurban berupa kambing, biri-biri dan sapi. Kegiatan kurban tahun ini disentul dimulai dengan penyediaan hewan kurban di mana masyarakat membeli hewan hidup dan pihak GISB menghantarnya ke tempat tujuan. Penghantaran ini dimulai dari dua hari sebelum Hari Raya dan mencakup kawasan Depok, Subang, Bandung, Sukabumi, Bogor, Jakarta, dan Tangerang. Total hewan yang dihantar hidup pada masyarakat tahun ini adalah satu ekor sapi, satu ekor kambing, dan 23 ekor biri-biri. Selain itu, Yayasan GISB membantu masyarakat untuk menyalurkan kurban mereka di mana mereka membeli hewan kurban dan penyembelihan hewan dilaksanakan oleh GISB serta diagihkan kepada warga sekitar. Pada hari raya Idul Adha, pelaksanaan kegiatan penyembelihan kurban dilakukan di Wadi Harapan. Jumlah hewan kurban yang disembelih di Wadi Harapan adalah satu ekor kerbau, enam ekor lembu dan dua puluh ekor biri-biri. Dengan keberkatan Rasulullah pada tahun ini, GISB dapat mengagihkan daging kurban kepada 1,823 keluarga di sekitar Sentul atas keberkatan setelah diagihkan. Masih ada lagi sisa daging kurban yang boleh dimasak untuk makan sehari-hari dan sebagai hidangan majlis-majlis staf GISB di Sentul. Secara keseluruhan, total hewan kurban GISB di Indonesia pada tahun ini mengalami peningkatan, di mana Zon Sumatera 1 menyembeli 14 ekor kambing, Zon Sumatera 2 dan 4 menyembeli 16 ekor kambing, Zon Sumatera 3 dan 6 menyembeli 2 ekor sapi dan 9 ekor kambing. Zon Jawa 1 menyembeli 1 ekor kerbau, 6 ekor lembu dan 20 ekor biri-biri. Zon Jawa 2 menyembeli 9 ekor kambing. Zon Jawa 3 menyembeli 1 ekor sapi dan 5 ekor kambing. Zon Makassar menyembeli 1 ekor sapi dan 5 ekor kambing. Zon Kalimantan Batam menyembeli 1 ekor sapi dan 2 ekor kambing. Dan Zon Papua menyembeli 1 ekor sapi dan 2 ekor kambing. Sehingga total keseluruhan hewan kurban GISB Indonesia pada tahun ini adalah satu kerbau, 12 ekor sapi, 62 ekor kambing, dan 20 ekor biri-biri. Semoga ibadah kurban ini diterima oleh Allah dan khidmat pengagihan daging kepada masyarakat dapat menghiburkan mereka dan menjadikan kami dan mereka semua menjadi hamba-hamba yang bersyukur. Sekian dari kami dilanjutkan bersama rekan kami di Studio Turki Eropa, Balkan, Khorasan, Timur Tengah dan Rusia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ahmad Khubaib bin Jaafar dan rakan setugas saya saya Muhammad Abdul Wadud Atamimi At melaporkan dari bilik berita Turki Eropah, Balkan, Khurasan, Timur Tengah dan Rusia. Almarhum Tuan Muhammad Rashidi Abdullah, mantan pengurusi eksekutif GISB Holdings adalah sosok peribadi luar biasa yang amat dihormati dan dikasihi oleh seluruh warga GISBH serta semua orang yang mengenali beliau. Pemegiannya memberi kesan yang amat mendalam di hati setiap yang mengenalinya. Pemergian mantan pengurusi eksekutif syarikat GISB Holdings, Almarhum Tuan Rashidi Abdullah, pada tanggal 8 Ogos 2020 yang lalu amat dirasakan kehilangannya oleh seluruh warga GISB Holdings dan juga kenalan serta rakan GISB Holdings di seluruh dunia. Jasa dan pengorbanan seluruh hidupnya dalam mendidik dan membimbing manusia kepada Allah dan Rasul tidak akan luput dari ingatan. Kepimpinan Almarhum Tuan Muhammad Rashidi Abdullah telah membawa syarikat GISB Holdings yang kini bertapak di 16 buah negara menjadi sebuah syarikat korporat Islam yang berwibawa dan kian diterima sebagai model dalam kontens pembangunan modal insan dan sosioekonomi berlandaskan syariah Islam. Uzbekistan merupakan salah sebuah negara yang pernah diziarahi oleh almarhum dan kini sudah terdapat cawangan GISB Holdings di ibu kota Tashkent serta kenalan-kenalan yang turut sama membantu dan mendukung GISB Holdings. Mereka turut bersimpati dan mengucapkan takziah atas kehilangan tokoh pemimpin ini dan mendoakan segala kebaikan dan kesejahteraan buat almarhum Tuan Muhammad Rashidi Abdullah. Alhamdulillah dengan izin Allah, GISB Holdings Cawangan Turki melalui kenalan rapat Saudara Ehsan telah menerima undangan silaturahim khas daripada Mr. Rejab. Bersempena dengan Hari Raya Aidil Adha yang lalu, beliau yang telah mengenali pengarah Zon Turki Eropah yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali sejak 3 tahun lalu, merupakan pemilik bangunan restoran Nur Muhammad Istanbul. Pada awalnya, beliau memberitahu bahawa majlis akan diadakan di kediamannya. Namun pada saat akhir, beliau telah meminta untuk membawa beberapa buah kerusi untuk ke suatu tempat yang dirahsiakan. Atas saranan yang berbahagia Tuan Nasruddin dan juga perbincangan sesama tim, seramai 12 orang wakil maja pembela ummah diketuai oleh Setiausaha Turki rupah Encik Abdul Fidat Nasruddin telah bertolak dengan sebuah kuesta ke majlis tersebut. Majlis yang diadakan di sebuah kawasan hutan simpanan yang terbesar di Istanbul itu terletak di Eyup Sultan, kira-kira 60km dari Villa GISB Holding Istanbul. Hutan tersebut merupakan sebuah hutan yang mempunyai kaitan sejarah dengan Kerajaan Usmania. Oleh sebab itulah beliau memilih tempat tersebut untuk meraihkan tetamunya selain mendapat keselesaan dan mempunyai pemandangan yang cantik Setibanya di lokasi, beliau bersama isteri dan anaknya telah menyambut mesra dan membawa wakil maja pembeli umah dengan kenderaannya ke sebuah kawasan yang telah diaturnya di majlis itu, beliau sendiri telah memasak menu masakan Turki yang diberi nama Kavurma untuk menghiburkan staf GISB Holdings. Beliau memberitahu bahawa tujuan dia adakan majlis ini adalah untuk menguatkan lagi hubungan dengan GISB Holdings, khususnya dengan yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali setelah lama tidak bertemu dikarenakan COVID-19. Begitulah Mr. Rejab yang hatinya sudah terpaut dengan yang berbahagia pengerusi eksekutif GISB Holdings. Wakil Remaja Pembelu umah telah mengambil kesempatan ini untuk berdakwah dan mengajak seisi majlis solat jemaah bersama Mr Rejab turut bersama-sama menunaikan solat secara berjemaah dan beliau tanpa segan silu untuk memakai kopiah ikhwan yang dibawanya Kehadiran anak-anak bersama ibu-ibu dari staf GISB Holding juga menjadi satu dakwah kepada Mr Rejab dan keluarganya Isteri beliau terkesan dengan suasana poligami yang dilihatnya sendiri beliau dapat merasakan keindahan poligami yang diamalkan secara tepat semuanya atas panduan yang berbahagia Tuan Nasruddin meminta staf GISB Holding supaya sentiasa membawa akhlak dan nilai-nilai Islam di mana-mana. Setelah selesai menikmati jamuan makan, wakil Majlis ummah telah dibawa melawat ke sebuah empangan lama yang telah dibina oleh Sultan Usmaniyah untuk menyimpan air. Moga-moga dengan pertemuan ini mengeratkan dan menguatkan lagi hubungan antara Mr. Jab dengan GISB Holdings dan moga-moga ini menjadi jalan buat Islam terus dimenangkan. GISB Holdings, sebuah syarikat Bumi Puteri Islam, telah berkembang dan mempunyai cawangan di 16 buah negara melalui pelbagai bidang perniagaan. Antaranya ialah rangkaian restoran dan bakery, pasaraya dan minimat, pusat rawatan dan farmasi, agensi pelancongan, perhotelan dan lain-lain lagi. Dalam menguruskan seluruh staf yang bertugas atas nama Islam, GISB Holdings amat menjaga kebajikan dan keperluan para staf ibarat sebuah keluarga. Alhamdulillah atas keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 3 Ogos 2020 warga GISB Holdings Cawangan Mesir di bawah pimpinan yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali selaku Pengerusi Eksekutif merangkap Pengarah GISB Holdings Zon Mesir telah menerima khabar gembira kelahiran baru dari salah seorang staf di sini namun begitu sebagai hamba dalam menerima nikmat akan Allah pergilirkan dengan ujian supaya rasa kehambaan kekal di dalam hati Alhamdulillah seorang bayi lelaki seberat 2.8 kg telah selamat dilahirkan namun secara pembedahan walaupun telah diusahakan secara normal. Dengan itu kos meningkat kepada 6000 lira Egip bersamaan lebih kurang 1600 ringgit Malaysia. Alhamdulillah semua kos hospital telah diuruskan oleh GISB Holdings dan tidak kurang juga bantuan perkhidmatan yang diberikan oleh kenalan GISB Holdings cawangan Mesir di kalangan para doktor antaranya Dr. Mona yang sangat membantu. Kelahiran di bumi Kinanah ini merupakan yang ke-15 panjang 3 tahun yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali sebagai pengarah Zon Mesir. Bagi nama anak-anak ini diberi sendiri oleh yang berbahagia Tuan Nasruddin dengan mengambil nama tokoh-tokoh Islam. Antaranya ialah Muhammad Hussein, Muhammad Waqeq, Bayram Beyazid, Abdul Kadir Madian, Syakrani, Syakrawi dan ramai lagi. Terima kasih ya Allah di atas segala nikmatmu untuk disyukuri. Moga dengan ini bertambah umat baginda Rasulullah yang akan menyambung perjuangan Islam. Akuarium air laut atau Akwarium ikan hiasan merin sememangnya mempunyai keunikan dan tarikan tersendiri. Selain dikaitkan dengan hobi, ia yang menjadi dekorasi hiasan dalaman yang sangat menarik jika ditempatkan di kediaman, pejabat atau premis perniagaan. Kini akurium alaut ini turut menjadi pilihan dekorasi bagi premis-premis dalam syarikat GISB Holdings. Dengan perniagaan yang dibangunkan atas nama Islam, pastinya dilihat sangat indah dan berwibawa. Atas hasrat yang berbahagia Tuan Nik Hazaninik Muhammad selaku pengarah Zon Syam Dubai dan yang berbahagia Tuan Harun Taat sebagai pengarah dua. Untuk melihat Islam itu dipandang tinggi dan sangat eksklusif selepas Restoran Nur Malaysia Cawangan Dubai Kini satu lagi akuarium air laut telah ditempatkan di Villa GISB Holdings UAE Sarja. Akuarium pasang siap ini telah dibeli daripada seorang kenalan berbangsa Pakistan, Mr. Sher. Perkenalan Mr. Sher dengan kaki tangan Restoran Nur Malaysia adalah melalui urusan jual-beli ikan hiasan beberapa bulan yang lalu. Beliau yang mempunyai minat yang sangat mendalam dalam memelihara ikan hiasan marin ini telah membelanjakan sebanyak 16000 dirham bagi akuarium tersebut dan segala kelengkapannya. Namun atas hubungan yang sangat rapat beliau hanya menjual dengan harga 4000 dirham atau 4500 ringgit Malaysia sahaja. Akuarium jenama Kake ini berukuran 2 meter panjang, 1 meter tinggi dan 2 kaki lebar. Boleh diisi dengan 1000 liter isi padu air. Material yang digunakan adalah jenis kaca kristal yang menjadikan kelihatan jelas kejernihan air lautnya. Dilengkapi dengan teknologi yang canggih dan terkini, akuarium ini boleh ditetapkan suhu airnya serta kawalan lampu menggunakan aplikasi telefon pintar. Operasi pemindahan akuarium tersebut dari apartment Mr Share ke Villa GISB Holdings UAE di Sharjah telah dibuat secara bergotong-royong pada malam hari. Alhamdulillah dengan izin Allah semuanya berjalan dengan lancar. Yang berbahagia Tuan Nik Hazani turut berhasrat agar unit laut remaja pembela ummah di Dubai dapat berperanan sehingga akuarium tersebut dapat diisi dengan hasil-hasil tangkapan laut di sini. Kita beralih ke isu semasa negara Turki. Perjanjian UAE Israel hanya takwa penyelamat umat Islam dan manusia sejagat. Pengisytiharan bahawa UAE telah memutuskan untuk menjalankan hubungan diplomatik penuh secara rasmi dengan Israel melalui perjanjian damai yang diatur oleh Amerika Syarikat pada 13 Ogos 2020 yang lalu sudah dijangka. UAE merupakan negara Arab ketiga selepas Mesir dan Jordan dan negara teluk pertama yang menjalin hubungan diplomatik secara rasmi dengan Israel. Hubungan rapat kedua negara sudah lama terjalin dalam banyak perkara, bukan sahaja perdagangan dan ekonomi, bahkan keselamatan dan ketenteraan. Kedudukan geografinya dan para ahli lembaga penasihat yang sentiasa 320 bilion meter isi padu. Untuk tempoh 20 tahun apabila mula dikeluarkan nanti. Erdogan mensasarkan tahun 2020. terus Sekian sahaja daripada kami. Kembali ke studio utama Ikhwan News. Terima kasih kepada rakan setugas di Bilik Berita Turki, Eropah, Balkan, Khurasan, Timur Tengah dan Rusia. Dunia dan segala nikmatnya seperti anak gadis yang cantik. Jarang manusia tidak digodanya. Siapa yang mempunyai dunia tetapi dunia tidak menodainya, maka dia adalah manusia yang luar biasa. Sekian daripada kami. Assalamualaikum.